kita nak bercakap mengenai keselamatan ketika korang menggunakan tong gas. So, basically kalau korang nak, Zati akan bahagikan kepada 4 bahagian. Bahagian yang pertama ialah Zati akan bagi tahu apa yang korang perlu buat dan apa yang korang tak boleh buat kalau korang tengah deal dengan tong gas ni. Maksudnya tips do's and don'ts. Macam tu lah, okay. Dan Zati akan pecahkan kepada 4 bahagian. Itu bahagian pertama. Bahagian kedua pula, Zati akan sharekan dengan korang macam mana korang boleh kesan korang punya kebocoran gas tu. Yang ketiga, Zati akan bagi tahu korang apa langkah pencegahan untuk mengelakkan daripada tong gas tu meletup ke ataupun tong gas tu bocor ke. Dan yang keempat pula, Zati akan bagi tahu apa yang korang perlu buat kalau terdapat kebocoran gas. So Zati akan bagi tahu, Zati akan share lah macam mana korang boleh detect semua benda tu, okay. Sebab kan, kalau kita sebab gas ni adalah satu bahan, orang kata bahan yang mudah meletup, betul tak? Bahan yang mudah terbakar. So, jangan main-main, okay? Sebab kalau gas tu meletup, okay, dia akan bagi satu efek sama ada melecur, dan kalau dia melecur tu memang teruk gila lah, okay? Dan satu lagi, dia akan melibatkan kehilangan nyawa, okay? So, untuk yang pertama ni, Zati akan sharekan do's and don'ts. Do's and do not lah ketika korang tengah deal dengan gas ni, okay? So, untuk yang pertama ni, untuk bahagian yang pertama, untuk do's and don'ts ni, firstly, pastikan kalau korang tong gas tu, pastikan tong gas memasak tu sentiasa berada dalam keadaan tegak dengan dia punya injap tu, dia punya orang kata dia punya tube tu dekat bahagian atas, dan jangan baringkan tong gas anda. Okay, sebab itulah kalau korang nampak kan, kalau korang nampak dekat kedai-kedai dia tegakkan tong gas. Pernah ke korang nampak dia baringkan tong gas tu? Tak pernah kan? Okay, so jangan pandai-pandai nak buat sebab dia boleh, apa orang kata, adalah efek dia, okay. Yang kedua pula, buka pintu ataupun tingkap semasa korang memasak untuk pengaliran udara. Dan Zati rasa semua orang tahu benda ni. Sebab itulah semua orang, diorang akan letakkan, ataupun setiap rumah dia akan letakkan, orang kata, gas tu, tempat memasak berhampiran dengan tingkap dapur yang kat luar tu kan, okay. Dan kalau dekat restoran pun, diorang akan letak something like macam kalau korang bakar ataupun kalau kena memasak menggunakan gas tu kan, dekat bawah, dekat tengah-tengah meja tu, macam steamboat tu, diorang akan letak satu pengaliran udara supaya bila pengaliran udara tu tak kedap, so gas tu macam ada keluar lah. Sebab kalau bau gas tu pun boleh menyebabkan something juga dalam bahagian tubuh badan kita, okay. Dan seterusnya, jangan letakkan kuali panas ataupun benda panas yang lain di atas tong gas memasak. Yang ni memang jangan buat sebab dia boleh menyebabkan kebakaran ataupun meletupnya tong gas tu. Sebab kan ada setengah orang, lepas dia masak, dia akan biarkan kuali tu cool dekat atas stove tu. Lepas tu dia akan letak je. Sebab ada setengah orang, dia tak letak gas tu dalam. Macam kalau kat rumah Zati akan letakkan dekat bawah, apa orang kata, bawah satu tempat tertutup lah, okay. So akan tutup. Tapi ada setengah orang, dia letak gas tu kat luar, dan bila dia dah biarkan kuali tu nak sejuk semua kan, so bila dia nak tunggu turn untuk basuh kuali tu, ada setengah orang dia akan letak kuali tu dekat atas gas tu sendiri, atas gas tu, okay. So korang pernah nampak tak orang-orang macam tu? Zati pernah nampak, sebab tu Zati share dengan korang lah, okay. Seterusnya pula, jauhkan kedudukan langsir dari dapur memasak. Sebab tu kalau orang kata, even kalau kat dapur pun orang tak pasang langsir-langsir yang panjang macam dekat ruang tamu, dekat bilik. Sebab dia, salah satu sebab dia adalah sebab rimas. Yelah, langsir panjang-panjang kot korang terpijak ke apa, dah satu masalah kan. Lagi satu, kalau korang nak pasang langsir juga dekat dapur, korang make sure pasang langsir betul-betul suku daripada tingkap tu. Macam tu, okay. Supaya dia macam tak mudah terbakar lah. Yelah, malang tak berbau, betul lah orang tua-tua kata lah. Bukan orang tua-tua kata, peribahasa mengatakan malang tak berbau. Okay, seterusnya, jangan tinggalkan apa yang anda tengah masak tanpa pengawasan. Yang ni Zati selalu buat lah. Zati mengaku Zati selalu buat. Tapi apa yang Zati buat ni adalah untuk macam, tak adalah selalu sangat. Macam bila Zati nak pergi toilet ke, Zati nak tengok cerita ke, Zati akan still macam pandang-pandang jugalah apa yang Zati tengah masak tu kan, okay. Macam tu. So yang seterusnya, kalau korang nak tinggalkan rumah untuk satu jangka masa yang panjang, matikan kepala gas tu.
So maksudnya dekat sini kan, kalau korang nak balik kampung ke, ataupun kalau korang nak pergi bercuti ke, korang nak overnight dekat rumah kawan korang ke kan, dalam satu jangka masa yang sangat lama, pastikan korang, ada setengah orang dia akan cabut injap gas tu, dan kalau tak tahu pun dia akan tutup. Adalah korang buka je gas tu, korang boleh nampak dia punya on off dia. Tak pun korang tanya je lah abang gas tu kan, mana nak tutup, mana nak cabut kan, macam tu. Okay, so yang seterusnya ialah sebab kalau korang tinggalkan dengan keadaan gas tu terbuka, dia akan menyebabkan tiba-tiba korang balik rumah korang dah terbakar. So tak nak lah macam tu kan, sebab gas tu kalau terlalu lama, dia akan macam, apa orang kata, macam mana nak cakap, dia akan macam ada something lah yang akan jadi macam tu. So make sure untuk keselamatan, kalau korang kena tinggalkan rumah untuk satu jangka masa yang lama, macam balik kampung ke, pergi vacation ke, pergi overnight rumah kawan korang 2-3 hari ke kan, cabut dulu gas tu ataupun matikan dia punya injap gas tu. Okay, seterusnya, pastikan kedudukan dapur memasak korang lagi tinggi daripada tong gas. Okay, maksud dia dekat sini, ada setengah benda ataupun ada setengah rumah kan, tong gas dia dekat bawah, dia punya stove nak masak tu dekat atas. Tapi ada setengah orang, dia punya gas dekat sebelah, dia punya tempat masak tu pun selaras dengan gas Lexus. Contohnya lah kan, macam kalau korang nampak orang masak dekat tepi jalan, dia akan gunakan gas, betul tak? Okay, dia akan gunakan gas besar tu. Okay, so dekat situ, kalau korang perasan, kalau dekat kedai-kedai luar, diorang akan tinggikan sedikit kedudukan gas dengan tempat masak. Tapi kalau korang sama level kan antara gas dengan tempat memasak tu, dia akan menyebabkan berlakunya ataupun tercetus dia meletup dekat situ. Sebab gas kan bahan mudah meletup, betul tak? Okay, so kalau korang masak, korang buka api, lepas tu dia punya heat tu pergi dekat gas tu, habislah. Alamak. Okay, seterusnya pula, sebelum korang pasang kepala gas, pastikan ada gelung getah dalam injap tong gas tu. Yang tu sebab dia macam untuk keselamatan jugalah. Okay.